Assalamualaikum guys. Selamat datang ke channel saya Roni Jaihan. Hari ini saya akan buat satu projek iaitu DIY mesh side panel untuk case Jonsbo A4 ini. Anda sendiri dapat lihat design case ini, side panel adalah glass. Dan dapat lihat hanya satu aliran sahaja airflow untuk case ini. Agak panas juga sebab satu aliran sahaja. Jika macam tu, jom kita mula DIY. Sebelum itu bantu saya klik butang subscribe dan klik butang loceng. Okay guys, kita start buka semua panel dulu. Okay guys, dah buka semua side panel. Saya akan buka waterblock IO ni untuk tukar thermal paste. Alang-alang tu sudah buka, kita tukar semua. Okay, cara buka waterblock ni senang saja. Kita selang-seli buka skru dia. Okey, untuk part tarik waterblock ni anda kena hati-hati jika anda pakai AMD. Pastikan anda sudah run PC untuk bagi panas CPU. Untuk bersihkan thermal paste yang lama, saya gunakan alcohol swab. Bersihkan di permukaan prosesor dan juga di waterblock. Untuk thermal paste yang baru, saya gunakan Cooler Master. Ni saya rasa terlebih, saya terpaksa cedok dan ratakan sikit. Kemudian boleh pasang balik waterblock, pasang bracket dulu dan skru. Okey, selesai sudah untuk tukar thermal paste yang baru. Jom kita start. Ini side panel glass yang asal case ITX Jonsbo A4. Okey, barang pertama yang kita perlukan adalah mesh dan juga double tape. Kedua, magnet tape. Ada gum di atasnya. Ketiga, untuk frame kita gunakan modeling board. Jika perlu kita gunakan skru M3 saiz 10mm. Pertama sekali saya tekap dulu ukuran side panel yang asal di modeling board untuk frame. Kemudian kita potong modeling board ikut ukuran yang tadi. Cara potong modeling board perlahan-lahan, jangan tekan. Okey, siap potong. Kemudian kita lukis frame dalam. Ambil ukuran dalam 2cm, besar pembaris saja.
Habis lukis kita terus potong. Hati-hati jangan sampai sengit. Saya dah sengit sikit tu. Okey, siap sudah. Dengan ni siaplah bingkai frame kita. Buat 2 frame. Ulangkan step yang sama yang tadi. Step yang seterusnya kita ambil bingkai yang tadi, kita ukur pula dengan mesh yang kita beli. Pastikan ukuran tepat, jangan sengit. Kemudian gunting mesh yang kita ukur tadi, ikut ukuran yang kita dapat tadi. Kemudian cek mesh dengan frame tepat atau tidak. Jika tepat, memang terbaik. Kemudian ambil double tape untuk lekatkan mesh kepada bingkai yang kita buat. Kemudian ambil mesh yang kita potong tadi. Pastikan kita lekat dengan teliti dan jangan sengit. Langkah seterusnya kita ambil magnet tape dan kita lekatkan pada frame belakang. Siap guys. Ulang step yang sama untuk buat lagi satu my side panel. Jom kita try pasang. Okey, ini dia guys. Magnet tape yang tadi tu kita pasang untuk kita lekatkan pada besi belakang. So kita tak perlukan skru. Ini perbezaan sebelum dan selepas glass panel dan juga mesh side panel.
Bila kita on PC, inilah rupa dia. Memang lawa gila guys, boleh nampak dalam. Selepas tukar ke side panel, suhu berkurang ke 46 darjah Celsius. Jadi apa pendapat korang selepas saya tukar ke side panel? Bilangkan panas atau tak, tinggalkan komen. Okey, seperti biasa, jangan lupa like, komen, share, subscribe dan tekan butang loceng. Terima kasih.